bekas Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak telah menyeru pihak kerajaan agar menaikkan had pengeluaran maksimum kumpulan wang simpanan pekerja KWSP menerusi iCitra kepada RM RM10,000 sebagai skim pengeluaran khas terakhir. Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak berkata, perkara itu adalah amat dituntut oleh majoriti rakyat Malaysia pada ketika ini berikutan terkesan dengan pandemik COVID-19 yang telah melanda negara kita. Semasa krisis COVID-19 mula melanda, saya pernah cadangkan kepada kerajaan agar benarkan pencarum keluarkan duit dari akaun 2 KWSP sebagai salah satu usaha membantu rakyat dan merancangkan ekonomi tempatan semasa COVID. Masa itu, kerajaan telah sambut baik cadangan saya dan melaksanakannya sebagai program I Lestari dalam package prihatin. Saya mendapati ramai rakyat yang bersuara dan mendesak perkara ini. Sebenarnya, mereka mempunyai tunggakan yang perlu dijelaskan atau berniat mengumpul modal untuk memulakan perniagaan kecil mereka. Justru itu, saya amat berharap had maksimum iCitra dinaikkan kepada RM RM10,000 sebagai skim pengeluaran khas terakhir karena ini amat dituntut oleh rakyat, katanya ketika membahas rang Undang-Undang Perbekalan Bajet 2022 di Dewan Rakyat di sini pada Isnin. Najib yang juga bekas Perdana Menteri berkata, kelantangan beliau dalam memperjuangkan isu berkenaan bukan berniat untuk menarik populariti semata-mata. Sebaliknya, atas dasar memahami kesusahan yang dialami rakyat ketika ini. Pada Jumaat lalu, Menteri Keuangan Senator Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz ketika membentangkan bajet 2022 tidak memasukkan pengeluaran simpanan KWSP iCitra sebanyak RM10,000 secara one-off dalam belanjawan berkenaan.